Assalamualaikum. Apa khabar? Selamat malam. 11:30. Live 11:30. Terbaik. Okey. So, jap. Okey, hari ni aku nak cerita pasal aku ada lighting baru. Aku ada lens yang luas lagi supaya aku boleh depan tangan. Kau boleh nampak tangan aku. Dan sekarang ni nampak macam okey sikit lah. Cuma ni background ni kalau dia boleh gelap lagi terbaik. Betul tak? Okey, so malam ni aku nak cerita pasal ni lah. Hari tu aku ada janji dengan kawan aku seorang. Dia bagi aku bantuan lah, bantuan. Nama kawan aku ni Faris Iskandar. Jadi dulu Faris Iskandar ni dia memang pakar IT lah, pakar komputer. Dia kerja dengan HP, banyak tempat dia kerja lah. Jadi dia bantu aku kalau bab server, bab website, setting website ni memang dia lah. So aku terfikir mungkin ada orang yang di kalangan korang yang macam aku juga yang perlukan bantuan-bantuan IT yang macam ni, website lah sebagainya. Assalamualaikum Dr. Patrice, Dr. Abi, Encik Haji Idrus, apa khabar? Welcome to the show. Okay, takpe, sharing je. Okay, music tak kuat sangat kan? Boleh tengah cakap eh? Ada gangguan tak? Rasanya okay je kot. Alright, kalau ada apa-apa just comment lah, saya boleh repair sikit. So jadi si Faris ni dia selalu bantu saya lah. So saya nak konsial ni pasal web hosting dan juga dengan domain name. So kalau kita biasa sekarang ni dah ramai orang banyak more on Facebook account or Twitter account or yelah, banyak account-account media sosial lah. Jadi tak ramai orang yang peduli pasal domain name web hosting lagi. Tapi sebenarnya web hosting dan domain name ni ialah kita punya branding. Kadang-kadang bila kita dah bagus, macam kita dah contohnya kita berniaga dan kita ada produk yang bagus dah, atau servis yang dah bagus, yang dah kena ada nama, dah ada nama, terbaik ialah kita dapat secure domain name kita tu. Nama kita dalam internet yang macam .com, macam google.com tu lah satu domain name lah. So kalau kita boleh secure domain, nama-nama kita ni bagus lah dekat dalam internet. Jadi waktu aku main website dulu, domain name ni bukan murah lah, mahal lah. Hosting pun mahal. Hosting ni okay, dia ada dua benda lah supaya nak cerita. Satu ialah domain name. Domain name ialah nama. Kalau kita sebut bahasa kasar dia ialah, bahasa kampung dia lah, alamat rumah lah. Nah, domain name ialah alamat rumah. Assalamualaikum Syahidan, Assalamualaikum Rosmi Khairi, welcome to the show. Okay, so malam ni cerita pasal web hosting dan domain. Jadi domain name ialah alamat rumah. Macam alamat rumah kita tu, itu dipanggil domain name. Jadi
Kalau dekat dalam internet ni, domain name ni nama dia ialah .com, .com.my, yang ada nama ahmad.com ke, abu.com.my ke, karim.net ke, ahcong.my ke, itu semua nama domain name. Okey. Jadi domain name ialah benda yang kita nak secure. Kalau kita ada produk, kita ada service, kita ada branding kita, kita nak beli domain name ni supaya dia dapat reflect kita. Jadi kat dalam business card kita, kita bolehlah letak saya at namasaya.com. Kan nampak, kan nampak best sikit kan, nampak branding tu, atau nama company kita lah. Okey. Jadi so terutamanya kalau kita ada business service macam macam saya dulu fotografi kan, saya buat fotografi. So penting untuk saya ada portfolio fotografi supaya orang-orang customer saya boleh tengok, apa khidmat yang saya sediakan, apa servis yang disediakan. Jadi kita adalah domain name, ada website. Okay, so itu domain name. Jadi alamat rumah dah ada. Rumah dia kat mana? So inilah dia part kedua, bahagian kedua yang dipanggil web hosting. So web hosting ni, hosting ni ialah tempat di mana file-file website kita tu disimpan. Kalau kita buat blog, website kita simpan di situ. Kalau kita buat portfolio gambar, album-album gambar, kita simpan dekat web hosting. So dua benda, domain name dengan web hosting. Kita ada dua benda ni, maka adalah physical, kita panggil apa, physical appearance kita dekat dalam internet. Dekat dalam internet. Nayo. So apa? Anak aku. So domain name dan website ni, dia ada physical appearance dia dekat dalam internet. Jadi bila kita ada dua-dua ni, maka kita boleh nampak lah, kita boleh tarik alamat kita dan kita jumpa hosting tu, hosting web hosting. So file-file website kita tadi kita letak dekat dalam, gambar-gambar kita letak ni, kita letak dalam web hosting. So web hosting ni dia ada package dia. Dia ada saiz kecil, saiz sederhana, saiz besar. Dia ada, ataupun orang panggil bahasa orang, orang server lah, kita panggil server. Tapi server tu yang gerabak tu tong kan, ialah server tu machine macam komputer lah. Kita bukannya nak satu beli satu server tu, kita nak beli hosting package ni, satu account je dekat dalam server tu. So satu server tu dikongsi beramai-ramai oleh orang lah. M. Khairul Yahya, assalamualaikum. Selamat datang. Okay, jadi kita bukannya nak sewa satu server, kita kena sewa satu, kita kena sewa satu account. So account web hosting dan juga domain name, dua benda. Okay, jadi kita cerita pasal domain name. Aku nak tunjuk engkau macam mana domain name ni kita boleh cari. Alright. So kalau kau tengok ni ialah Namecheap. Namecheap.com ni ialah tempat kita beli domain name yang setakat ni aku tengok semua termurah lah. Gila babi ni murah. Dulu masa aku buat website dulu, tak adalah murah macam ni. Okay, kita tak contohnya contohnya kita tengok Edros lah, Tuan Haji Edros. Edros, search domain Edros. Okay, nampak. So dia ada, dia ada cadangan-cadangan dia kan, Edros Dev itu. So kalau lah saya buat Bismuth Park, Bismuth ni semua rupanya dia ada banyak dah TLD. TLD ni macam mana tau, domain name ni benda-benda ni lah. TLD ni APP, contohnya address.app, address.art. Suara pecah-pecah sikit, bunyi macam angin sikit eh. Okey, aku rasa ni sebab kipas ni kot. Tutup kipas. Okey tak? Ada improvement tak? Hello? Hello? Okey tak? Aku rasa okey dah ni kot. Alright. So domain name ni address.club, address.com, address.design, dev. Sekarang dah okey tak Zuhairi? Sekarang dah okey tak suara? Jap. Sekarang dah okey tak suara? Aku rasa macam dah okey lah. Hello, testing 1, 2, 3, testing 1, 2, 3. Dengar tak? Boleh tak respon sikit dekat chat tu? Rasa macam dah okey.
Ah, okey dah. Alright, Chun. Okey. Back balik. So, TLD ni ialah hujung dia. TLD tu ialah hujung dia. Alah, tak nampak aku. Okey. Aku intai dari sini. Ah, dari sini. Nampak. Okey. TLD tu ialah hujung dia, hujung domain kita tu. .com, .com, .my. Sekarang ni ada banyak TLD dah rupanya. Aku pun terkejut lah. Ada .club, .cc, .design, .dev, .digital, .gg, .group, .health, .io, .is, .life, .live, .ltd, .me, .name, .net, .network, .news. Banyak gila. Kau nak ambil negara lain punya pun boleh. Ha. .ac, .ai, .berlin, .asia. Banyak. .miami, .sydney. So, contohnya macam... Kalau lah kita nak cari idea kan. Oh, nak idea kan. Kau ambil .is ni lah. My name. Kau beli domain nama my name. M-Y-N-A-M-E. My name.is. Slash apa. Kan sedap kan. Boleh lah. Slash Karim ke Abu ke. Boleh lah kau jual kat kawan-kawan kau pula kan. My name is Ahmad apa semua. VIP. Contohnya kan. Banyak. So ni ialah TLD. Ini ialah. Dia panggil domain name. Dan domain name ni berbeza harga dia lah. Okay. Cuba kalau kita try tengok. Generic. Berapa dia boleh keluar. Oh, lambat sikit. 436 domain. Oh, lama dia nak check ni. Lama sangat ni. Come on. Come on. Oh, lambat. Gagal sebab lambat. Okey, yalah. Fahamlah banyak domain name kan. Banyak dia nak cari. So, nanti aku dia dah keluar nanti aku load balik. Jadi, kau nak ada domain name ni, kau ada dekat sini aku nak tunjuk kau. Kau beli domain name tu, kau ada namalah. Nama internet dan kau kena pasangkan domain name tu ke web hosting kau. Web hosting tadi ialah server tadi lah. Jadi web hosting ni kau kena sewa. Domain name tadi kau kena beli. Dua benda lah. Satu domain name kau kena beli. Contohnya harga dia mungkin RM20 setahun, RM30 setahun. Bergantung pada jenis TLD dia tu. Jenis domain dia tu. .com, .net, .my tu semua lain-lain harga. Ada yang bunyi dia pelik-pelik sikit tu, harga dia lain. Lebih mahal ke, lebih murah ke. Tapi dekat Namecheap tadi tu memang murah. Aku tengok tadi paling murah $2, $3 je. $3 satu nama. $3 lebih kurang dalam RM12 kat. Dalam RM12 setahun. Setahun tu. Jadi, kenapa tak nak beli kan? Murah je. RM12 setahun. Beli lah. Domain name. Apa-apa yang domain name kau. Kau punya personal identity. Okay. So, lepas kau dah beli domain name, I Napi... Hi, Nik Hisham. Welcome. Is watching. Is. Welcome, Is. Okay. So, domain name tadi kau kena pasangkan ke server, ke hosting package tadi. Jadi, hosting package tu ialah yang tempat kita simpan file tu lah. Okay. Jadinya, hosting package pula, satu benda lain, package lain pula kau kena sewa. So, dia ada dua benda. Domain name dengan hosting. Hosting bayar lain. Hosting ni pula pun kau boleh ambil tempat lain. Namecheap tadi dia jual domain namecheap.com tu. Dia jual domain name saja, dia tak jual hosting. Dia ada juga hosting kuasa. Hosting kau kena cari tempat lain. Jadi hosting ni ada banyak juga servis lah. Even kat Malaysia pun ada banyak juga servis-servis hosting. Dan bila kau dah dapat hosting ni, kau boleh letak kau punya file-file website kau, gambar kau semua kat dalam. Kau boleh design lah website kau tu. Bila dah design website tu, maka bolehlah show pada orang. Alright. Jadi nak cerita dengan kau, scan QR code ni. QR code ni lah ya, Faris Iskandar. Faris Iskandar punya lah. Jadi kalau kau scan QR code ni, kau akan dibawa ke WhatsApp dia. Okay, jadi Faris Iskandar ni dia banyak tolong aku. Aku terasa dia yang paling senang sekali lah antara. Dia bukan company web hosting sangat pun. Dia ada web hosting, buat web hosting service. Dan banyak juga company-company yang kecil-kecilan yang hosting dengan dia. Sebab harga dia murah dan dia senang kira.
Dan dia banyak bantu kau kalau kau ada problem apa-apa, dia boleh cadang, dia boleh recommend. So aku suka personalized service macam ni yang yang boleh membantu kita apa? Kita tak pandai, dia pandai, jadi dia boleh cadang. Kalau kita pergi dekat macam tempat-tempat web hosting yang besar-besar ni, dia pun dia cerita pakej duit lah, bayar, dia tolong lah, bayar, dia tolong lah kan. Jadi macam macam Faris ni dia senang sikit. Jadi korang scan QR code ni, nanti dia akan ni lah, kau screenshot dulu screen ni kan. Lepas tu nanti kau scan QR code ni, kau tengok lah, kau contact lah dia, WhatsApp dia, tanya dia okay, macam mana nak beli domain, berapa hosting. Kalau kau tak perlukan hosting besar, tak perlu, tak banyak nak buat benda-benda, sekadar nak buat blog je, ambil yang kecil je hosting, murah kan, jenis setahun bayar 50-60 ke, tak tahulah, cuba tanya Faris lah berapa package dia. So scan Faris Iskandar punya ni QR code ni, dan korang boleh WhatsApp dengan dia lah. Okay. So itu hosting. So ada dua. Jadi kalau orang yang advance daripada dia punya website dia ni, dia boleh buat benda-benda yang hebat lah. Dia boleh buat, dia boleh install macam aku dulu buat e-commerce kan. Aku jual vape dulu dekat gantirokok.com tu. Aku letak website aku tu dekat dalam hosting lah. So daripada dalam hosting tu aku set engine e-commerce, aku set e-commerce punya platform, orang boleh tengok kad, boleh tengok produk, boleh submit, boleh bayar. Bila bayar dia ada satu servis lagi, dia panggil payment gateway pula. Payment gateway tempat kau menerima bayaran, kau proses bayaran pula. Dekat situ ada banyak, kat sini pun, kat Malaysia pun ada beberapa dah payment gateway. Dulu zaman aku dulu terpaksa pakai luar negeri punya, terpaksa pakai PayPal, terpaksa pakai CC.cc credit card. Susah lah, sebab tak ada servis tu kat Malaysia. Masa tu ada FPX kat Malaysia, tapi FPX ni ni je pakai apa, bank. Yalah, company-company besar lah pakai bank. Assalamualaikum Encik Dr. Azmi, Dr. Azmi Tamil, Khairul Abah, welcome to the show. Okay, so sekarang ni dah ada Toyib Pay, dah ada Senang Pay, dah ada Bill Please dalam Malaysia punya. So servis-servis macam ni boleh membuat, boleh membolehkan kau menerima duit, menerima bayaran daripada credit card ataupun internet banking lah. Yang paling aku tengok, paling setakat ni lah, paling murah sekali aku tengok Toyib Pay lah. Toyib, T-O-Y-Y-I-B, toyibpay.com. Mari kita kita tengok sekejap. Toyib Pay, toyibpay.com. Okay, macam mana? toyibpay.com. Ni dia. Ni aku share sikit. Ni dia, toyibpay.com. So, toyibpay ni ialah payment gateway yang yang termurah. Aku tengoklah, biasanya payment gateway ni memerlukan kau pakai ada company bank account, ada ada SSM, ada bank account company, tapi ni tak, dia boleh bayar personal. Dia boleh bayar personal. Okey, khidmat pelanggan 24 jam, sokongan berbagai platform integrasi terbuka. Jadi mudah. So kalau kau nak terima payment, nak buat bayaran payment, tengok package standard RM1. Dia kira per transaction, dia tak ada bayaran bulanan, dia kira per transaction. So tiada kos tambahan. Baguslah. Kad kredit pun boleh proses juga. Kalau kad kredit 2% daripada jumlah transaksi, atau charge minimum RM1. 10 hari bekerja proses settlement. Memang best lah. Memang best Toyib Pay ni. So kalau korang, kalau korang nak nak buat payment, contohnya kan, kalau korang kalau korang fotografer, korang ada payment gateway ni, contoh Toyib Pay ni kan, korang ada payment gateway ni, korang ada website. So korang boleh buat macam customer-customer korang yang nak booking package tu, tak payah tunggu nak bagi account number, nak suruh transfer. Bagi je link kan, macam QR code ni, bagi je dia orang scan, pak dia kena bayar. Nah, habis cerita. Dia terus buka dia punya bank internet banking kan, masuk password dah, ataupun dia masuk credit card dia, pak. Dia kadang-kadang macam ni.
bila kau sediakan perkhidmatan macam ni dekat pelanggan kau, dia menyebabkan kau membuka satu lagi niche baru, peluang baru. Niche baru ni maksudnya macam mana? Okey, kau ada pelanggan yang ada duit cash. Lepas tu kau ada juga pelanggan yang tak ada duit cash tapi dia ada credit card. So dia nak beli, dia nak ambil khidmat kau tapi dia tak nak pakai duit cash dia. Dia nak hutang dulu, dia nak bayar pakai credit card. So kalau kau tak sediakan perkhidmatan untuk terima payment credit card, macam mana dia nak subscribe? Macam mana dia nak ambil servis kau? So dengan adanya proses, dengan adanya payment gateway ni membolehkan kau terima, kau terima lagi satu niche, lagi satu market customer. Tu kelebihan dia bila ada payment gateway ni. Kan? Dah lah ada payment gateway yang tak bayar-bayar bulan macam ni. Kan bagus. So set up je lah. Kan? Set up je masuk toyikpay.com, set up. Tapi bagus macam ada, mungkin juga toyikpay ni dia, aku pun tak survey habis lagi lah. Tapi aku dah register, mungkin boleh pakai dekat website juga. Dekat kau punya Instagram ke. Contohnya dia bagi link kan, kau boleh paste link tu dekat dalam Instagram kau bersama dengan gambar produk kau. Orang nak, orang klik terus link tu, terus boleh bayar. Kan, masukkan info ke kau, macam-macam cara lah. Kan, tapi dia adalah cara nak pergi ke link tempat bayaran tu. So, benda-benda macam ni, kau boleh dapatkan nasihat daripada Faris. Scan QR code ni. Kan, scan QR code ni, nanti dia akan bawa anda kepada Faris punya WhatsApp, kau sembang dengan dia. Kan? Aku, sebab aku dah janji dengan dia nak tolong promote servis dia, bisnes, sebab dia one man show, dia seorang-seorang je, bukan ada company besar pun. Tapi dia, aku suka personalized service ni, dia bantu kita untuk apa? Dia macam VIP lah kita ni, dia layan lah. Okay. Tanya soalan, kita dia jawab semua, dia tolong kita suggest. Dan benda-benda macam ni dia agak, aku tanya dia, Faris, apa payment gateway yang ada sekarang yang termurah? Pak, dia bagi aku berapa bill, please, bagi aku Toyikpay, bagi aku senang pay, pilih yang mana. Kan? So aku tengok Toyikpay tak payah-payah, bulan ni aku ambil, aku pakai Toyikpay. Kan? Aku baru ada beli domain baru, iamregime.com. Kalau orang tengok iamregime.com, berapa ringgit? RM12 setahun. iamregime.com. Okay. Lepas tu hosting. So korang kena beli hosting pula. Tapi dengan Faris pun dia boleh bagi hosting yang package yang murah. Kalau sekadang korang nak buat servis, kalau dia pun boleh bagi servis macam kau tak nak beli hosting tapi kau nak buat forwarding je. Contohnya kau nak domain name tu pergi ke Facebook page kau. Boleh. Macam aku buat lah. Domain iamregime.com tu pergi ke Facebook page aku. Kan? So aku tak payah bayar website lah. Tapi aku bayarlah Faris untuk service forwarding tu. Dia panggil service forwarding. Eh? Domain name tu kita park dekat Faris punya server. Kan? Alamat dia, alamat rumah Faris. Bukan alamat rumah Faris, alamat server dia tu. Tapi bila orang masuk, dia pindahkan kita ke Facebook page kita. Tu dipanggil domain forwarding. Assalamualaikum Syahrul Nizam, welcome to the show. So jadi tu dua benda, domain name dengan hosting. Dan kalau korang nak servis ni, scan QR code ni. QR code ni korang boleh message dengan Faris sendiri lah directly. Alright. So ada soalan. Siapa ada soalan? Cikgu Zainal, welcome to the show. Okay tak lighting, setup cun. Ada lighting baru, ada lighting luas, pakai lens 24 apa ni, 10 20 10 20 ha. Lepas tu aku baru jumpa macam mana nak masukkan LUT LUT color dalam video. Cuma aku tengok, aku rasa ada noise sikit aku punya ni. Aku pun tak tahu macam nak buat video aku ni. Alright. Jadi tu dua benda kan, domain name, web hosting. Dan kalau korang nak cuba develop website sendiri, boleh cubalah kalau korang dah ada hosting dengan domain name.
Kalau tidak, korang boleh contact Faris dan cuba. Alright. So, kalau tak ada soalan, kalau tak ada soalan, kita boleh beransur-ansur lah. Kalau ada soalan, tulis dalam komen, aku boleh jawab terus. Senang. Aku pun dulu ada buat website juga. Buat website Flash lagi. Zaman-zaman Macromedia Flash. Alright. Kalau tak ada soalan, beres. Thank you. Terima kasih. Thank you for watching. Jumpa lagi dalam next show seterusnya. Jangan lupa QR code, scan, contact Faris. Dia boleh advise anda pasal website dan juga domain hosting. Alright. Bye-bye. Assalamualaikum.